sebanyak 13,712 permohonan membabitkan dana bernilai 48.8 juta ringgit diluluskan di bawah program Pakej Rangsangan Industri Kreatif Malaysia Prisma setakat semalam. Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Saifuddin Abdullah berkata permohonan itu melibatkan 19,000 pekerjaan untuk kesemua 32 program di bawah Prisma yang dilancarkan pada 5 Februari lepas. Prisma terbuka kepada 4 kategori iaitu penggiat industri filem, muzik, kandungan kreatif digital serta penggiat seni visual, persembahan dan kraft. Sejumlah 89.2 juta ringgit disediakan di bawah peruntukan sedia ada untuk melaksanakan 32 program di bawah KKMM, RTM, FINAS, Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia, My Creative Ventures dan Agensi Pembangunan Ekonomi Seni Budaya Cendana. Bagi menyokong industri kreatif, seni dan budaya, kerajaan turut menyediakan peruntukan tambahan sebanyak 100 juta di bawah pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih yang dijangka dapat memberi manfaat kepada lebih 8,000 penerima. Dianggarkan 35,000 pekerjaan bakal diwujudkan menerusi peruntukan itu. Justru Dato' Saifuddin menyeru para penggiat seni mengambil peluang memohon program-program yang masih dibuka melalui laman sesawang KKMM dan laman sesawang agensi-agensi berkaitan.